Atika ni pun dulu daripada kecil-kecil lagi daripada bengkel bengkel TV ya. Eh? Saya. Bengkel TV, bengkel kat TV. Patut familiar hoker dia. Familiar. Oh, belum pernah jumpa ni. Belum pernah jumpa. Oh, abang nak nyanyi terus boleh ke? Boleh, insya-Allah boleh, insya boleh eh. Okey, okey. Nanti lepas nyanyi ni beri kat belakang kena kenal apa. Eh, tanya position main bola position mana. Eh? Okey, tak apa. Okey. Lagu apa ni? Ya, Mak Yam. K14, K13. Okey. Mak Yam K berapa? Ke K1. Aku juga K1. Ah, yelah. Okey, Muat. Okay. Lagu apa? Lagu seterusnya, lagu album pertama saya, Bila Rindu. Bila Rindu, hadirin sekalian, berikan tepukan. Berikan tepukan kepada Atika. Terima kasih. Sebut namamu, bila rasa menyesal di dada.
Country. Terima kasih semua. Okey, terima kasih. Itu dia tadi Fuad Rahman dan Atika. Okey, Atika akan menyanyikan sebuah